Baik, insiden banjir lumpur kali kedua dalam tempoh setahun yang berlaku di Lembah Bertam, Cameron Highlands membuka mata pelbagai pihak, terutama dalam usaha untuk menangani aktiviti penerokaan tanah haram. Kerajaan sebelum ini turut menyatakan komitmen bagi menangani isu tersebut, termasuk menggempur kawasan peranginan tanah tinggi itu bertujuan untuk membanteras kehadiran pendatang tanpa izin yang menjalankan aktiviti pertanian haram. Dan meninjau pasca insiden banjir lumpur Lembah Bertam, wartawan Hilal Azmi ada laporannya. Saya kini berada di kawasan sekitar Lembah Bertam, Cameron Highland, di mana lokasi ini sekitar sebulan lalu telah pun berlaku kejadian banjir lumpur. Dan kejadian pada ketika itu, kalau anda boleh lihat di belakang saya, ketika itu kawasan ini adalah kawasan yang rendah. Dan jambatan yang menghubungkan antara jalan utama ke kawasan sekolah dan juga perkampungan di belakang ini juga semuanya ditenggelami air. Dan untuk hari ini, setelah hampir sebulan kejadian itu berlaku, kawasan ini telah pun ataupun jambatan itu telah pun ditinggikan. Dan kalau anda boleh lihat, sungai ini kalau anda nampak dia macam lebih dalam berbanding sebelum ini. Dan itu adalah kereta biru yang menjadi perhatian ramai ketika kejadian berlaku. Dan kereta itu masih lagi berada di situ. Dan okay, kalau anda juga boleh lihat sebenarnya di sekitar saya sekarang ini, kawasan ini telah pun ditambun ataupun ditempatkan pasir yang begitu banyak untuk mengalirkan ataupun mengalihkan aliran air dari memasuki kawasan sekolah jenis kebangsaan Cina Bertam Valley yang sebelum ini paling terjejas ketika kejadian berlaku. Dan anda boleh lihat, ini adalah setinggi ini. Pasir ini dinaikkan untuk mengelakkan air yang dilepaskan dari empangan Sultan Abu Bakar dari terus memasuki kawasan sekolah. Dan sebelum ini, ketika kejadian, air melimpah ke kawasan ini sehingga ke kawasan sekolah dan turut melalui kawasan jalan ini. Baik, rakan setugas Hilal Azmi seharian berada di Cameron Highlands hari ini. Dan untuk mengetahui perkongsian terbaru tinjauannya, kita bersama Hilal di Cameron Highlands. Hilal, teruskan. Baik, terima kasih Hans. Dan untuk melihat pasca kejadian banjir lumpur di kawasan Cameron Highlands ataupun di kawasan Lembah Bertam secara lebih terperincinya, hari ini saya dan juga juru kamera Salihin cuba meninjau kesan daripada kejadian tersebut, terutamanya terhadap pelancongan di sekitar Cameron Highlands, terutamanya di kawasan tumpuan pelancong iaitu di kawasan Tanah Rata dan juga di kawasan Berincang. Yang mana sepanjang laluan ataupun tinjauan kami sebentar tadi, kami dapat lihat ada antara pelancong dari dalam dan luar negara yang datang untuk bercuti di sini sempena cuti sekolah. Namun, ada di kalangan peniaga yang kami temui sebenarnya mengeluh bahawa kehadiran pelancong pada kali ini adalah lebih rendah berbanding tahun sebelumnya. Dan kami teruskan perjalanan kami ke Ringlet, yang mana di kawasan tersebut adalah kawasan yang paling terjejas akibat kejadian banjir lumpur yang berlaku sebelum ini. Dan mengejutkan apabila tiba sahaja di kawasan Dewan Orang Ramai yang mana pernah menjadi kawasan penempatan sementara untuk mangsa kejadian banjir lumpur itu, ada di antara mangsa, masih ada tiga keluarga, sekurang-kurangnya tiga keluarga yang masih berada di sana. Dan mereka mengeluh tentang apa yang berlaku kepada mereka sehingga mereka tetap terpaksa berada di sana. Dan saya teruskan perjalanan saya ke kawasan Kampung Baru Ringlet, yang mana kawasan di mana rumah-rumah tersebut banyak terjejas akibat berlaku, yang mana mereka ini juga sebenarnya pernah dipindahkan ke Dewan Orang Ramai yang saya temui orang masih ada mangsa itu. Dan kita lihat apa kata mereka selepas hampir sebulan kejadian ini berlaku. Benteng tu pun dah pecah. Pun kira benteng tu tak guna lagi lah, dah pecah lah. Tapi sekarang dia orang dah buat baru dah. Tapi masalah sekarang ni, benteng tu dibuat pun, tapi ni rumah, dua rumah ni, di belakang, dari belakang tu dia masuk, air masuk ke kawasan ni lah. Pasal itu, sebab kita nak padahal dah beritahu penghulu, suruh buat bersihkan tempat ni, tapi penghulu pun tak dah buat. Apa tindakan pun tak ada. Saja datang tengok bagi bantuan tu tak guna. Kata kalau takut kita tengah tidur, tengah malam jadi apa-apa, baru dia orang nak buat. Kan, nak buat ambil tindakan, tak guna. Terpaksa lah, habis tak ada rumah untuk kita, terpaksa kita duduk sini. Rumah ni jadi macam mana sebenarnya sampai sekarang? So, total loss, tak boleh sampai tuan rumah pun tak mahu buat balik. Dia pun cakap, saya tak mahu rumah ni. Sebab total loss, tak boleh buat balik. Setakat ini pihak berkuasa ada cakap apa? Tak, baru hari ini kita dapat rumah dekat Tanah Rata.